Mayat seorang wanita ditemui di sungai berhampiran Kampung Serudong Laut di Tawau pagi tadi selepas mangsa dilaporkan hilang akibat disambar buaya. Mayat Fosani Nansel, 22 tahun, ditemui pada jam 7 pagi oleh penduduk kampung berkenaan. Dalam kejadian 6.30 petang semalam, suri rumah berkenaan disambar buaya ketika sedang mandi di sungai. Nenek mangsa berusia 60 tahun menyaksikan wanita itu dibaham haiwan pemangsa terbabit sebelum hilang dari pandangan di tengah sungai. Ketua Polis Daerah Tawau, ACP Peter Umbuas ketika dihubungi mengesahkan kejadian. Ekoran kejadian itu katanya penduduk kampung telah mengadakan operasi mencari dan menyelamat mangsa. Mayat mangsa ditemui kira-kira 300 meter dari lokasi serangan. Anggota bomber dan penyelamat Tawau membantu mengeluarkan mayat sebelum diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut.